Assalamualaikum everyone. Selamat kembali kepada Typing of the Dead. Tapi kita berada dengan sambung. Sambung lah. Okay, tak apalah. Kita ada dengan producer kita yang kedua, Amelia. So nanti ada tulisan, keluar. Kau kena typing tu je. Kalau kau nak escape, kalau nak tukar, kau tekan back. Tak boleh, tak dapat keyboard lah. Broken. Dia suka hati je tu tarik ke belakang. No need put on lah. This is normal. But then I biasa. Wah, aku kata ini normal. Dah, kalau kau dah biasa buat je lah. Kalau itu bagi kau lagi laju kan. What the fuck, wait. Wow. Wait. 2 damage. So easy, man. Oh god. Yeah. Yeah. Wah, semua komplek keyboard aku kan? Seriously? Okay. Flash. Oh, flashback. Aurora. Stitch. Oh. No. The keyboard. I need to be very... You want your own keyboard? Cannot. Need my house keyboard. Semua nak buat house keyboard kan? Okay. Aku rasa microphone kena sikit untuk kau. Duduk kau tempat lagi. What the fuck? Oh, I go and press enter, I don't know why. Buat apa enter? I don't know like. Eh, motherfucker level kena enter tau. Ah, motherfucker level kena enter. What is this? Eh, satu huruf. Oh. Okay, dapat. Apa dah? Parking. Normal lah, parking RM10 over here. Okay, hook. Round hit. No blood sugar. Oh! Dapat kena, lucky. Dia kena yang betul. Pasal ni kan 4 kan? Dia RNG. Dia RNG. So it's either one, is it? But how do you know which one is it? So memang RNG lah. Almost there. This is a short ass episode, only 3 minutes. Gabung je lah dengan episode tadi. Mampus lah. Mati dah. Oh, dapat. Aku tak dapat. 4 kali aku cuba main kat rumah. Level ni 4 kali. Aku tak dapat. 4 kali. Means your typing skill is bad. I know. Are you gonna answer that? That's not my fault. An unexpected kat rumah aku bukan cik poster. So aku tak macam. The bitch is ringing. So hard. If I use this on his hand lah. Cannot ah. Cannot see. See the webcam there. Nampak? No motherfucking way, man. I manicured only yesterday. Damn right, nigga. Eh, betul lah. Dia dah cakap. You can say the end word, but not the exact word. Zombie cannot say. Have to say mutant. Who could be behind such depravity? It's like... Nonchalantly, hello. Darling. Can I skip this shit? Yeah, you can. Papa strikes again. Okay, so Amelia nak cuba main level lain. Kena pasal ni episode terlalu pendek. So... Let's get the fuck out of here. The fuck? Yeah, mari lah. Bye-bye. Bye. Korang sambung lah recording. Yeah. Main sekejap ni last recording ke? Dude. Bye-bye. What the hell? I like red. Okay, so... Terus sambung ke chapter seterusnya. Aku rasa chapter keempat. Yang ni tak susah sangat. Tapi dia banyak quick time events. Intermission. God damn. Okay. Let's go. Lag. Hah? Just not it lag. Normal lah. This computer is shit, man. The computer is just like you. Hah? Just like you ni. So burn. Mereka pun tak pick up lah sebab aku dekat. Like a sardine in a motherfucking tin can. Motherfucking tin can. Like I said, the character in this game is really really good. So sekarang dia pergi, siapa yang ada fobia dengan clown, aku rasa dia tak suka dengan around ni. Stop clowning around. Double tap. The first rule in zombie land. Double tap. Aku tengok zombie land banyak kali kot. Aku suka sangat cerita tu. Quite good lah.
Wah, wow, dia kata tak lighting eh. Cannot. Shit. Cannot, this skill I cannot! You focus lah, just let me talk. Kau main, aku cakap. In the city. In the peace. Race, apa tu? Get into the island. Angry Monkey. Itu macam nak satu YouTuber tak nampak Angry Monkey. Olive! Numbling bite. Tengok lah, this. Survey snacks. We all love survey snacks. Itu makanan free. Okay. Come on. Bite you. Oh, jom kena dapat. Dia ada arcade mode tau. Ada arcade mode. Arcade mode best. Pasal mula-mula kau dapat perkataan yang mudah. Lepas tu hujung-hujung kan. Oh, terlalu panjang tu aku. Kadang-kadang dia ada health. Macam aku beritahu macam sekarang. Aku tolong tu. Why? Oh, tak dapat. This is bad. Damn right, this is bad. You seen the prices? Oh my god, I don't like zombie. Expectation is bad. I really, really don't like zombie. Team Park. I have no idea. Apa benda tu, Team Pani? Tak tahu, kita Team Pani. Tell me that was you screaming like a schoolgirl. Masa aku nak cakap kan, aku tunjuk mikrofon kat mulut dia terus senyap. Masa aku tak tunjuk kan, dia cakap. Okay, one more. Aku boleh boostkan audio masa kau cakap. You want to try? Typing off the date. Typing off the date. Cannot, the keyboard cannot. Siot lah, tu keyboard aku tau. Kau nak kutuk keyboard aku. You bring your own keyboard lah. Wrong way. Recording. Yeah, this is not a professional recording, so mampus lah. But like I said, this is shotgun recording, so who the care? Yeah, because on the first episode, aku record kat rumah, I was playing and typing and talking at the same time. Seksa gila kot. Pitos. Voodoo. Muscular. Okay, dah kita dah nampak 2-3 kali apa tu perkataan yang dia ulang balik. This does not look good. This game, kau ingat tak? House of the Dead. House of the Dead, lu ingat tak? This is a real game. This is a 25. For fun lah. Eh, for Garena work. Yeah, that's why we are doing at office. No, this room, the recording this macam ada sauna tau. Pasal dia panas gila. Aku sebenarnya tak faham apa maksud Hammer Time. Aku tak faham meme tu. Pasal lagu dia tak ada lah sedap mana. Lepas tu tarian dia pun tak ada lah cantik. So. Wow, panjangnya. Yes. Lepas if I use my own keyboard, lagi macam yes, I tell you. Kalau gitu kan, kalau kau bawa keyboard kau, ataupun kalau kau stream kat rumah, mm-hmm. I dare you to play the motherfucker level. Let me try slowly first lah. You already try slowly, kau tengok kau typing laju gila. Tak payahlah. All God. Crystal. That's why the keyboard problem lah. It's a keyboard problem. Siup lah. Aku kasih keyboard lah. You it's are a complain. Very bad keyboard. It's a free keyboard. This is why you use Razer. Yeah, man, Razer. So give me one lah. Sebenarnya Armageddon dengan keyboard pun best juga. Tapi nope. Model lain lah. Nope. Wait, Armageddon is watching lah. Oh, really? Nope. No lah. Hopefully not lah. Kalau Sadis dia akan tengok. Tapi kalau Armageddon dia bukan sponsor. Never say never. Never. That's the only song. Yeah. What is doing? So kau tak nak serap, tak nak serapkan dia ataupun just tengok patut biarkan je. Wah, elephant. That elephant is not an elephant. Release the hounds. Alamak, aku punya mikrofon terlalu slow. Aku tak tahu boss untuk level ni pasal aku tak sampai. Pasal level tadi aku banyak sangat kata aku macam
Whoa, that was fast. Now that is really fast. Setiap kali aku cakap kan, Jeff mesti ada something dia nak kacau balik. Dia ada je something dia macam okay. Itu slow motion. So maksudnya lepas ni mesti ada banyak benda nak jadi. Dodge now. Ah, see, and stop pun aku suka keyboard. Ya, see, and stop pun sama kan. Go, Roosters! Oh, ya? Yeah. Yang model mana? Oh, the old one! Wait, itu sedap tu. Aku sekarang tengah cari CM Storm Stealth yang keyboard atas tu tak ada tulis apa-apa. That's why it's the mutant compound must have raised their metabolic rate. Boy, I don't understand half the shit that comes out. Padahal bukan pada tulis balik. What the hell? It's too easy. This is too easy. Fire! Kick the balls! Kick the balls! Ignite! Kick the fucking balls! Just imagine kan, command line kalau nak smash dia. Maksudnya ignite ya tu, ignite. Hammer again. Hammer in the game. Huh? Tapping of the law. Tapping of the law. Hammer time. Hammer time! Someone mau throw. Keep the fucking shit lah. And plus you have to remember, yang ni sebenarnya sepatutnya dua orang. Ada multiplayer tau kalau kau beli. As you all know, yang ni adalah crack pasal aku memang suka crack. What happened to that guy? Oh, dua orang. Wah. But it's hardcore. Thank you. Oh, man. Slippy. Tapi dia kena balik kampung tapi dia tak main. Last oh, boleh heal. Help. Aku tolong. Thanks. How you know it's gonna can heal? There's an item which is blinking. So oh. Roasted. Fajita. Fajita. Thank you. Fuck off lah. Then you later will die already without me. Itulah. Aku macam dia selamat ke kalau kita tolong dia. Dia selamat masa kita dekat situ. Push over. Gila tu kau. Macam sekarang ada macam blinking kan, kau boleh tekan tap kalau nak. Tapi kau tak habis apa-apa damage lah. Push lagi. So big is this? Meme. It was... Ada ke? Ada, itu meme. What the fuck? Who's big is this? Babi siapa ni? Mutant carnies. What the hell is this? Wah, I don't know what the fuck. Just encounter. Actually, I press they cannot. Why? Keep on the other ghosting. Ada ghosting kan? Ke pasal aku tengah recording? No, I got a feeling they cannot too fast already. Because this game quite sucks. Kalau Sony ada tengok gameplay ni, whoops. You see? I actually type already on, but they just don't take it. They just don't. No, I think it's the game. The keyboard is fine. No, the keyboard. It's not a keyboard. Sometimes there's something. Om nom. Yeah, and then you will die later. Bitch. Okay, heal. Tap. Oh, see the heal box, is it? Yeah, it's actually a reload box. Double grito. Wet handshake. Oh, man. Oh, aku pedah dah. Salah orang yang kata tu. Oh. Jangan kau pasang aku. Eh, motor pun. Kita ada motor cakap pasal apa ke? Hah? Itu motor sebenarnya motor skills. Yang direct to speed. Hah? Nama lain dia motor skills. Oh. Love the muscle motor. Oh, okay. Akhirnya okay, pasal dia mak rempit kan ada skill dia kan? Habis motor boat ke tu? Beli apa tu? Bot yang berfoto. Oh, ya betul. Kan, kita orang baik kan? J
Jeff pandang macam oh, shit, man. Yeah, yelah tu. Masa off camera lain pula. This place is pretty spooky. What the? Spooky. Are you holding my kampung aku dulu Lord. Yes. Ada haunted house sebelah dengan kubur betul. Seriously, sebelah kubur. So aku selalu tak masuk. Aku tak berani nak masuk. At home. Yeah, just sneeze into the microphone. No problem. I don't know which one is the zombie or heal. Yes. Aku tak tahu mana satu zombie, mana satu just mannequin. Haunted house mana kat US yang is a real skeleton? Ada satu macam tourist attraction kat macam Disneyland macam tu lah. Ada orang bunuh diri kat atas macam hang himself kat haunted house. Sampai zaman bila tak baru dia tahu itu manusia betul. Ah, pasal dia haunted dia macam gantung macam ni. Macam betul-betul tergantung lah. Sebenarnya itu adalah skeleton betul. Sampai macam tahun lepas lah. Ada orang apa tu kat sekolah. Kan sekolah sains kan ada macam skeleton kan. It's a real skeleton. So sekolah tu ambil tengkorak tu patut kebumikan. Patut semua sekolah kat sekolah tu macam it's a real skeleton. Oh, last bit satu je damage. I thought it's Q. That ain't right. So it's not the keyboard problem ah? No, it's the keyboard problem. It's always the keyboard problem. I still can do better with my own keyboard, man. Oh, yeah lah. Okay, okay. You want to bring your keyboard later? Huh? Maybe I sit on the floor. What? Once beaten, you take first. Once beaten, you take first. Oh, okay. Hotel yo. Metal phone. Itulah aku teringin nak main lagi game ni. RG Blend, what the fuck is that word? Aku teringin nak main game ni lepas ni. Kita main ni round one. Tapi perkataan semua panggil perkataan sendiri. Semua kat office lah kita play satu perkataan masuk ke semua. I think it's about like 200 or 300 text. Oh, token. Krem? Ya. Kau typing guna kat tangan ke kaki? Kaki yang kemana? Kau typing. Kau typing dah tahu ya. Wah, it's a higher level typing ah. Dia baik-baik masih tepuk dulu. I think this is the boss of this. Ya, aku tahu komputer lebab. Ya, I think boss. Yes. Boss, let's see how you do it. Wah. What Nigel heck? And Sebastian. Nama nampak normal. Tapi muka tak nampak normal, ya. Yeah. Shoot that freaky little boy. Yeah. Oh my god. Oh! Man. Sudah kabur. This time used to be. Yeah, kau. Tapi pegang kepala dia. Kau nampak dia macam pegang kepala dia. God frog. Alamak, dia macam pegang kepada budak tu. He's getting too close. Man, this is... Dengar tak lagu tu? Lagu yang macam clown tapi the creepy part. Aku tak suka. Dia G-Sync. But low quality one. What the fuck? What the fuck? What is this? Oh, Dozy Custard M. Wah! Now that can't be hygienic. Yeah. You worried about hygiene at a time like this? That's why aku fikir kalau game macam ni dia buat pada tahun-tahun ni, pasal game ni tahun 2012, kalau dia buat sekarang macam mana? Mesti lagi geli. Huh? It's slow motion. Huh? It's slow motion. Huh? Still want to protect the baby. Is that the baby or the father? That's the brother. That's the brother. Teen brother. Yep, back up. Oh. He's getting too close. If not, space is big. Macam kalau orang tengah high kan, dia macam.
Batu band pun selalu macam, yo dude. Dua-dua. You know what I think, bro? Space is bad. Dude. Oh. Oh, oh. Elfie. I missed the shot. Should I just back space? Nyawa kau ada lagi separuh, so okay lagi. Crackers. Aku tak faham tau sebenarnya. Kau tahu kan yang kalau nak insult orang putih, kita panggil dia cracker kan? Nah, I don't know. Kau apa-apa ke? Ha? Maksud dia apa? Tak, itu je lah. Aku tak tahu apa maksud dia. Itu drug addict dia panggil cracker. Crackhead. Because crackhead. Oh. Yeah. So cracker. Yeah. I don't think about it. Ah. The more you know. Macam lagu tu kan? Last one. Kawan-kawan. Then we can eat. Jump! Done! Don! Kita dapat. Should that be the camera? Yeah, that. That's how you type face room! This is how shit posting group paling kali. Motherfucker! That bastard had to be the sickest one. Yang paling penting kalau tengok berapa banyak percentage kau dapat. Tadi Seth kau dapat 87%. So now we're stuck out here in the... Still, nak salahkan keyboard kan? Keyboard problem. Oh my god, spike gila babi. 90! Nah, accuracy 90%! Oh! Dia dab lagi sekali tapi tak nampak. Dia tak nampak. Oh my god, nampak rambut dia. Ya Allah, hai. Mari sini. Biar aku tolong. Okay, so that's the game. Tengoklah nanti aku nak buat lagi ke tak. 30%. Dia tengok dia dah penat sangat, so dia tidur. Jeff? Hai. Zoom cam. Tak boleh tu. Tak cukup panjang kabel. Decap. Alright. See you guys in the next episode. Bye-bye.